the kind of things you have to do. Ah, yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Saya ingat kita tumpu kepada Felda je, sebab Felda saja lebih kurang 14 muka surat. Dia akan jadi agak rumit. Jadi daripada 2-3 yang akan memanjangkan, saya hanya akan tumpukan kepada Felda mengenai Ferrari. Sebab 2 hari lepas Tan Sri Syarif Samad ada buat komen mengenai Felda jual, macam jual Ferrari lah. Saya sudah edarkan kenyataan media kepada pihak media yang hadir, dan kenyataan pada hari ini agak panjang dan juga very technical. So dia akan ada banyak screenshot and financial semua. So kalau Ram needs to stop me at any point, you okay? As much as it is live show, it is also a PC. Saya membaca laporan Malaysia Kini, saya sertakan capaian di situ mengenai temu ramah dengan Tan Sri Syarif Samad, pengurusi Felda, yang disiarkan oleh Akhbar China Press. Saya rasa 2 hari yang lalu. Kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh Tan Sri Syahrir di dalam temu ramah tersebut sangat mengejutkan. Ia kenyataan yang pada pandangan saya adalah bongkak dan tidak menunjukkan bahawa kepimpinan Felda yang ada sekarang, dan by extension itu termasuklah pentadbiran Datuk Seri Najib Tun Razak, kerana beliau yang melantik Tan Sri Syarif Samad sebagai pengurusi Felda. Kenyataan yang dibuat oleh Tan Sri Syarif Samad dalam Akhbar China Press 2 hari lalu itu, bagi saya tidak menunjukkan beliau memahami kepayahan yang akan dialami oleh rakyat Malaysia keseluruhannya, dan terutamanya warga Felda, jika keadaan kewangan Felda terus meruncing seperti sekarang. Saya berkata Tan Sri Syarif adalah bongkak, kerana kalau berdasarkan laporan-laporan media mengenai temu ramah tersebut, beliau nampak memperlekehkan skandal kewangan Felda yang akan diwariskan kepada rakyat. Dan ada dua pihak yang akan menanggung, iaitu rakyat biasa seperti saya dan juga sahabat-sahabat wartawan yang hadir, yang akan menanggung hutang, kerana setiap kali ada suntikan baru, itu maksudnya itu hutang yang akan ditanggung oleh rakyat, ataupun lebih-lebih lagi warga Felda yang akan terpaksa melalui pelbagai potongan peruntukan, dan daripada potongan itu maka akan berlaku pelbagai kepayahan kepada peneroka Felda. Kepada yang menonton, sekali-sekala saya terpaksa dan akan sebut dalam bahasa Inggeris, kerana kita juga ada pihak media bahasa Inggeris. My first impression reading this statement, widely reported, was that I think it was very arrogant of him, because it is as if that he was in a complete denial of the financial risk that Felda's weak financial position will impose on future in the future. And this is not just going to be to affect Felda settlers. It will affect taxpayers generally, because whatever new cash injection into Felda definitely will have to come from the federal coffers. And given the constraint, it is very likely that Felda settlers will have to go through all sorts of austerity measures that involve further cuts in allocations and ways that Felda has been managed all this while. Saya sertakan beberapa perkara yang dilaporkan oleh Malaysia Kini dari wawancara Tan Sri Syarif Samad tadi. Wawancara itu dibuat dalam bahasa Cina, China Press. Jadi saya tak reti bahasa Cina, dan kebanyakan daripada akhbar yang ada sudah tentu tidak
dapat first hand. Jadi kita bergantung kepada laporan kepada akhbar-akhbar dan media yang lain ke atas wawancara asal di dalam bahasa Cina. Dan berikut ialah perkara-perkara penting yang dipetik dari wawancara Tan Sri Syahri Samad dengan China Press itu. Pertama, bahawa tindakan Felda menjual saham-saham pelaburannya di dalam Maybank dan juga menjual satu hotel atau hartanah di London adalah satu cara biasa untuk mengumpul dana, dan tindakan menjual itu bukan disebabkan kedudukan kewangan Felda yang lemah. Kedua, bahawa aset yang dijual beli ketika Felda ada banyak wang, dan kini bila Felda memerlukan wang, ia boleh sahaja dijual kembali. Dan Tan Sri Syahri Samad menegaskan bahawa penjualan aset itu tidak ada kena-mengena dengan operasi perladangan dan mana-mana rancangan tanah Felda. PM tepi t-shirt mana? Tak faham. Maria cakap apa? It's alright. Sometimes they make comments that Maria kena tulis panjang sikit. I don't know what is PM tepi t-shirt. Anyhow. Perkara ketiga, bahawa penjualan hotel di London itu bolehlah diumpamakan seperti menjual sebuah kereta Ferrari. Dan ini kata-kata yang khusus yang dibuat oleh Tan Sri Syahri Samad diterjemahkan. Beliau dipetik berkata, nak baju pergi beli dekat Toys R Us. Baju ni boleh dijual di Toys R Us. This is a Marvel baju. Beliau dipetik, tapi lebih baik beli baju Invoke, lagi murah. Beliau dipetik sebagai berkata, hotel ni seperti kereta Ferrari yang jarang kita pandu. Jadi bila kita jual, bukannya rugi, cuma jatuh air muka je lah. So what he's saying is that, you know, it's like you're very rich, you have a Ferrari car that you don't need. So when you sell a Ferrari, it's not as if you will get poorer or you will lose money. It's just that, you know, jatuh air muka sikit lah, because you used to have a Ferrari, now you sell your Ferrari. Hence, kenapa saya merujuk kepada perkara ini sebagai Felda menjual Ferrari, kerana Tan Sri Syahri Samad memberi perbandingan bahawa aset-aset mahal yang dibeli di luar negara ini macam Ferrari. Orang kaya ada Ferrari, you can buy and you can sell. Perkara keempat yang juga penting ialah Tan Sri Syahri mengesahkan bahawa insentif RM5,000 yang dibayar kepada setiap dari 94,956 orang keluarga peneroka seperti yang diumumkan oleh Datuk Seri Najib dalam bulan Julai yang lalu, yang berjumlah kesemuanya 474 juta telah pun dibayar, kata Tan Sri Syahri, dari hasil harta-harta Felda yang dijual dan juga dari satu pinjaman baru dari bank yang melanggan bond Islam baru yang diterbitkan. You know, that's a confirmation daripada Tan Sri Syahri Samad. Saya duk bertanya dah 2-3 bulan, where are you going to get the money? Jadi dalam wawancara dengan China Press itu, dia mengakui bahawa the money came from the sale of Felda's assets as well as a new bond issued that was subscribed by banks. Itu yang diberitahu ya. Dan perkara yang kelima, ini pun penting juga. Tan Sri Syahri Samad daripada wawancara itu memetik bahawa pada awal beliau mengambil alih kepimpinan Felda, tidak ada bank yang percaya dengan Felda. Katanya hanya kebelakangan ini, apabila bank-bank merasakan Felda telah insaf, barulah ada bank yang mahu membantu. Saya takkan komen semua kerana it's actually quite long, but I will go through one by one every day. Let's focus on Ferrari first hari ini. Saya nak tumpu kepada Ferrari. Saya yakin bahawa orang ramai yang mendalami kenyataan-kenyataan yang saya senaraikan, lima perkara tadi, bersetuju dengan saya bahawa kenyataan-kenyataan tersebut adalah bongkak.
Kerana ia seolah-olah tidak mahu mengakui bahawa berbilion-bilion ringgit wang rakyat yang dipegang melalui Felda telah pun hilang begitu saja. I mean, I like him as a politician. I mean, before this, we went to the same school. We wear the same tie every Friday, every Wednesday. But I cannot ignore the audacity for him to give the statements as if that there was no gravity whatsoever, that billions of public fund had been lost. And these billions of public fund was actually not out of shares or not out of securities or not out of, you know, the money-making financial industries. This is actually accumulated over a period of 30 years on the back of hard work of poor people. And I can understand kalau kenyataan itu datang daripada Datuk Seri Najib ataupun datang daripada Datuk Ahmad Maslan. But when it comes from Tan Sri Syahrir, I actually expected better of him. I would have expected that he had some sensitivity, that you don't talk like that when billions of public funds derived from hard work of poor people were lost. At the very least, kalau dah, you know, there must be some gesture of remorse. Tapi bila bercakap macam tu, it didn't come across to me as remorseful at all. It came across to me as very arrogant. It is saying that, look, within a few months that I took over, people are coming back to Felda. I've done a very good job, and I'm going to show day after day that he has done nothing financially. It's going to get worse, you know. Dan sebab itu saya nak kembali kepada soal wang hilang yang berbilion ringgit wang rakyat ini. Saya nak ingatkan Tan Sri Syahrir bahawa beliau sendiri yang mula-mula menimbulkan isu wang yang hilang dari Felda, bukan kami. Sebab itu kalau kita boleh tunjuk print screen, dia yang tanya, jadi 4.3 bilion ini mana pergi? He was the one who brought this about a month selepas dia jadi menteri, menteri pula, pengerusi Felda. If you show the next one, tengok. Ini dia kata, Felda dapat 6 bilion hasil penyenaraian FGV. Dari jumlah itu, 1.7 bilion dibelanjakan sebagai durian runtuh. Dia tak beritahu bahawa maksudnya itu bersamaan dengan 1.7 bilion yang dipinjam dan diwariskan pinjaman itu kepada peneroka, diberi sebagai peneroka Felda sebagai durian runtuh. So maksudnya dia pinjam duit, dia bagi, dia umum sebagai bonus, kemudian dia suruh orang cium tangan dia. Then he was the first one who asked the 4.3. Tan Sri Syahrir sendiri yang mencari ke mana 4.3 bilion ringgit wang Felda hasil dari menjual harta Felda di pasaran saham melalui penyenaraian FGV. Kerana kita dah sebut daripada awal bahawa menyenaraikan FGV samalah seperti menjual harta-harta Felda, kerana yang dibuat ialah it's almost equivalent to asset stripping. Semua syarikat-syarikat downstream dan juga peladangan komersial yang untung daripada Felda dikeluarkan, dimasukkan ke dalam FGV, kemudian sahamnya dijual dan Felda hilang kawalan dan juga hilang majority daripada mengawal dan mempunyai saham terbesar. Dia jadi lebih kurang 1/3 sahaja. Saya selepas Tan Sri Syahrir menimbulkan isu mana pergi wang itu, saya terus menjawab soalan Tan Sri Syahrir dengan memperbetulkan kiraan beliau bahawa wang Felda yang telah dibelanjakan dan tidak diterjemahkan kepada keuntungan kepada peneroka dan kerajaan sebenarnya bukanlah 4.3 bilion. Sebenarnya 11.4 bilion. I put this across almost immediately selepas Tan Sri Syahrir menimbulkan perkara itu, dan saya telah senaraikan bahawa kiraan yang lebih tepat untuk mengenal pasti berapa banyak ketirisan dan kehilangan wang rakyat dan Felda ini sepatutnya dengan mengambil kira kesemua jumlah wang rakyat
yang dikumpul di dalam Felda dan kemudian dibelanjakan sejak 2010. Sebab Tan Sri Syahrir hanya merujuk kepada jumlah 6 bilion yang diperolehi apabila Felda menjual aset-aset dia melalui FGV. When Felda did an asset stripping, put it into FGV and then offer the shares for listing through FGV, that's equivalent to Felda selling the assets. Felda got 6 billion. But what was not mentioned was that prior to that, during that period and after that, more money were actually spent, and those money either came in the form of the money that was inherited when Tan Sri Issa Samad took over in 2009-2010, because Felda was already cash rich then, and then on the back of that huge cash reserve, Felda actually went on spending spree by taking more loans. So there were three sources of money, and in order to know how much exactly that were lost, you need to take into account all those three sources of money. Sebab itu saya dah bentangkan bahawa jumlah wang yang telah dibelanjakan adalah 11.4 bilion berdasarkan kiraan berikutnya. Baki wang yang ada di tangan Felda semasa Tan Sri Issa mula-mula mengambil alih kepimpinan Felda pada hujung 2010, itu berdasarkan laporan-laporan Ketua Audit Negara adalah sekitar 5.4 bilion. That at the beginning. Kemudian, apabila Tan Sri Issa Samad mengambil alih, dia ambil lagi banyak pinjaman dan semakkan penyata kewangan setakat tahun kewangan berakhir 31 Disember 2014 menunjukkan daripada hutang kumpulan Felda telah pun mencecah 7.8 bilion as of 31 Disember 2014, dan jumlah baki tunai terkumpul bagi kumpulan Felda bagi tempoh yang sama is 1.7 bilion. Jadi kita boleh kira jumlah wang rakyat yang telah dikendalikan dan dibelanjakan oleh kumpulan Felda adalah 11.4 bilion. I put through the calculation there. You have to take the balance at the beginning plus the loans minus the cash at hands at 2014. Dan ini hanya dekat 2014. Kalau kita tambah sampai 2017 ni, kita tambah lagi 3-4 bilion lagi lah. Jadi sebab itu saya nak sampai ke Ferrari. This is where the Ferrari comes from. Sebab itu apabila Tan Sri Syahrir Samad mengumpamakan penjualan aset seperti hotel di London itu seolah-olah seperti Felda menjual Ferrari yang jarang dipakai maka dia jual, beliau seolah-olah lupa bahawa Ferrari yang dia cakap tu, maksudnya harta-harta mewah semua itu, dibeli menggunakan wang rakyat yang diamanahkan kepada Felda. Itu bukan wang yang pandai-pandai Issa Samad cari. Ini adalah durian runtuh yang mereka warisi hasil daripada titik peluh peneroka. Kemudian dia pergi belanja. Dan yang lagi parah ialah dalam keadaan wang itu adalah sebahagian dari durian runtuh hasil dari keringat peneroka dan pengurusan terdahulu yang zaman Yang Mulia Raja Alias dan juga pegawai-pegawai kerajaan yang membina Felda ke peringkat sekarang. Dan bila ahli-ahli politik yang dilantik oleh Datuk Seri Najib ambil alih Felda, maka baki wang itu dibelanjakan sehingga besar-besaran dan sehingga 11.4 bilion dibelanjakan dalam tempoh 5 tahun sahaja. Kenyataan Tan Sri Syahrir Samad bahawa penjualan hotel itu hanya menjatuhkan air muka, kira jatuh status sajalah sebab dulu beli Ferrari kemudian dah tak ada Ferrari, bukan saja bongkak, tetapi saya nak tunjukkan melalui kiraan sekarang. Sebenarnya bila dia kata penjualan itu baik, untung, tidak merugikan, dia kata penjualan itu tidak merugikan, itu tidak tepat. Kerana saya telah buat kiraan panjang lebar ni. Dan hakikatnya yang saya nak bentangkan kepada rakyat dan media, dan minta-minta pimpinan Felda juga sedang menonton daripada Menara Felda yang mahal,
Dan saya rasa they know this figure as much as I know, because the figures are quite fixed sekarang. Hakikatnya hotel itu yang sekarang lagi masih lagi sedang cuba dijual, kalau pun dijual pada harga pasaran yang saya akan tunjukkan, sebenarnya tidak akan menguntungkan Felda dan akan merugikan Felda because of whatever that I'm going to show, losses dan sebagainya. Saya sertakan analisa untung rugi penjualan hartanah Grand Plaza di London. Aiman kena tunjuk yang analisa untung rugi tu. It's quite long, but we're not going to go through everything. Kalau boleh tunjuk very quickly je before comes back to the screen, okay? Ini kiraan dia. Dia ada tiga bahagian. Yang pertama kita kena dapat maklumat mengenai berapa nilai hartanah itu sekarang kalau dijual, yang itu di bahagian pertama, anggaran nilai hartanah. Kemudian kita kena tengok daripada 2013 apabila Felda menguruskan Grand Plaza Service Apartments yang dibeli ini, kita kena tengok berapa anggaran kerugian terkumpul apabila dia jual dalam 2-3 bulan ini, dan turun ke bawah sekali bahagian ketiga, kan? Dan bahagian ketiga ialah kos pembiayaan ke atas hutang yang diambil KWSP. Kita kena ambil tiga-tiga ini dan turun bawah sekali. Dan saudara-saudari yang boleh semak kiraan ini di blog saya dan juga di Facebook selepas ini, boleh lihat bahawa sebenarnya Felda akan rugi bersih 37 juta ringgit kalaupun dia berjaya dijual pada harga pasaran, ya. Baik, if you can come back to the screen, ya. Saya daripada analisa tadi, rakyat Malaysia akan dapati bahawa bukan sahaja pembelian hartanah Grand Plaza Service Apartments yang dalam tahun 2013 itu telah menggunakan 538 juta ringgit wang Felda, bukan sahaja pembelian hartanah itu tidak sesuai dengan portfolio Felda. Jadi bukan sahaja Felda salah beli Ferrari, tetapi yang lebih teruk ialah apabila ia terpaksa dijual sekarang dalam keadaan Felda tiada wang. Dan yang saya akan tunjukkan, sebenarnya bisnes itu bila Felda beli, dia merugikan. Oleh kerana itu, maka Felda akan mengalami kerugian apabila Grand Plaza Apartments itu dijual. Dan bukannya tidak rugi atau mendapat wang seperti yang disebut oleh Tan Sri Syarif Samad di dalam temuramah dengan China Press. Saya akan pergi dengan cepat kalau pihak media ada soalan nak tanya. But this is, I need to explain how we build the model. Saya tak nak panjang sangat, kalau tidak nanti orang tidur kat luar, because this is all financial modeling. Dan nanti bila saudara-saudari nak semak sumber daripada mana saya dapat angka-angka itu, ada kolom yang menunjukkan sumber. There's a column that shows, kolom nombor 2 itu ialah kolom yang ada rujukan 1, 2, 3. Daripada situ, then you can cross-check dengan dokumen-dokumen yang saya tunjukkan di sini. Butir-butir berikut diperlukan untuk memahami analisa untung rugi tersebut. Ya. Yang pertama, saya mengesahkan bahawa hartanah yang dirujuk akan dijual itu sebenarnya bukan hotel. Dia adalah Grand Plaza Service Apartments di alamat 42 Prince Square Bayswater yang dibeli dalam tahun 2013 pada harga 538 juta. Dan untuk makluman media, saya sertakan dua capaian laporan-laporan. Satu daripada The Star, yang laporan 2014 mengesahkan bahawa ia dibeli pada harga 538 juta. Dan yang terbaru Julai 2017, laporan daripada Akhbar Perniagaan The Malaysian Reserve yang memetik dan mengesahkan bahawa Felda akan meneruskan penjualan Grand Plaza Service Apartments. So we know Plaza ada dua, satu Grand Plaza Hotels
dekat Kensington, satu lagi ialah Grand Plaza Service Apartments dekat Bayswater. Yang akan dijual is the more expensive ones, Grand Plaza Service Apartments. Grand Plaza Hotels in Kensington, itu yang dibeli pada harga lebih kurang 3 kali ganda yang sekarang ini disiasat di bawah MACC. So it's two different properties. So we confirm now is actually the service apartments. Now that we know is the service apartments, we can go and try to find what exactly is the price. Dia tidak mudah untuk cari. Well, I've done this job. I'm auditor, and so I know how to more or less find it. Kalau Aiman tunjukkan the print screen yang yang for sale Grand Plaza Service Apartments, okay? Okay, you go here. Dia susah untuk nak cari trace iklan ini kan. Grand Plaza Service Apartments ni ada 198 apartments. Yang banyak when you Google and you find ialah iklan untuk menjual an individual unit. This is the only one that you can find. So I help you there. There's already link. Dia diletakkan di laman-laman property biasa. Tetapi you will not be able to find the advert because you have to be registered with CBRE, which is Commercial Business Real Estate Worldwide, which is CBRE adalah antara agensi hartanah terbesar di dunia yang menjual harta-harta mahal ni. Jadi saya terpaksa mendaftar dan menghubungi CBRE, dan daripada itu saya berjaya mendapatkan the brochure. And that's where all the information comes from. Jadi agensi hartanah antarabangsa iaitu Commercial Business Real Estate CBRE, dan juga Knight Frank LLP, satu lagi I think estate agent as well, telah dilantik untuk menjadi agent untuk menjual Grand Plaza SA. Rujukan pada laman-laman hartanah antarabangsa menunjukkan Grand Plaza Service Apartments ini telah diiklankan dalam bulan Julai 2017, iaitu 3 bulan lalu, dan itu padan dengan tarikh Tan Sri Syahri Samad membuat kenyataan kepada The Malaysian Reserve mengesahkan penjualannya. Dan daripada itu saya telah berjaya mendapatkan buku iklan yang disediakan oleh CBRE untuk memasarkan Grand Plaza kepada bakal-bakal pembeli. Kalau boleh tunjukkan the brochure, Aiman. Not this one. The actual brochure, the PDF brochure yang cantik yang tunjukkan bangunan semua, plot semua. So you have to open the PDF and then tunjukkan. This is dia punya brochure. To the media, I'll give you the link sebab brochure dia tebal. I'm not going to waste money for that. So you can check it for yourself. But I put all the important print screen here. So I remember boleh turunkan bawah supaya penerka-penerka Felda boleh melihat dan menonton. This is where your money has gone to buy the Ferrari in London. That's two blocks of building. A terrace of 13 interconnected Victorian. Dia dekat Bayswater. Bayswater is where banyak orang Melayu, Malaysia suka pergi. Dekat situ banyak makanan halal. Go down. Ini dalaman dia. Go down. Dan ini ialah plot-plot yang ada. 198. Dia tunjukkan the square feet. Ini ialah peta dekat mana, dekat Kensington. That's the Grand Plaza Service Apartment. Dan dia dekat dengan Malaysia Hall yang baru. Well, not exactly baru lah, baru to me. But tak baru kepada orang yang di UK sekarang. Go down. Dan ini ialah dua muka surat yang paling penting yang saya akan go through selepas ini. Ini ialah commentary mengenai trading performance, berapa sewa dan sebagainya. Go down further, then you will see the Bayswater regeneration, daripada berapa nilaian harga dia. And then okay, we can come back to PC. Baik, daripada buku iklan itu maka ada pelbagai maklumat kewangan yang boleh digunakan bagi tujuan menentukan sama ada penjualan hartanah ini pada harga semasa seperti yang dilaporkan oleh agensi hartanah terbesar di dunia ini. Kita boleh kira terus sama ada itu akan beri keuntungan ataupun tidak. Dan saya sertakan
maklumat-maklumat kewangan yang diperlukan itu yang dipetik daripada brosur tersebut. Yang pertama, di muka surat 24, kalau boleh tunjuk yang cross reliance. Ini satu maklumat yang paling penting. Cuba tengok paragraf kedua itu. Muka surat ini memberikan kadar kenaikan nilaian hartanah tersebut yang nak dijual ini di muka surat 24, iaitu dianggarkan sekitar 600 tahun. If you read from quarter 3 2014 to the end of 2016, average property prices within a 10-minute walk of cross rail stations in prime central London have risen by 6%. Over the same time, Knight Frank's prime central London's index dipped by 5.7%. Grand Plaza service apartments benefit from being close to Paddington Station, which is within 10 minutes walk and will include a Crossrail line from December 2018. Crossrail line itu belum lagi siap, but you know, okay, let's take it that even though dia tak siap, the postulation made by CBRE and Knight Frank's ialah mana-mana hartanah yang berada dalam 10 minit daripada stesen kereta api, not tube, the cross rail, which means that intercity, harga dia lebih kurang slightly tinggi daripada average prices as given by Knight Frank's index is about 5.7%, but this one is because dia akan berada dekat dengan cross rail yang akan dibuka 2018, belum buka lagi. CBRE is trying to market and say like, look, this is going to appreciate at a better value than other properties because it's going to be about 6%. So in calculating what is the current market value, I've overestimated it in the sense that even though the Crossrail link is not complete yet, but let's take, for the sake of argument and overstating the value, let's take 6% from the beginning till 2017. Jadi itu akan membolehkan kita mengira nilai hartanah itu sekarang bila dijual. Okey. Maklumat yang kedua ni lebih rumit sedikit. Perkara kedua yang sangat penting untuk menentukan untung rugi ini ialah dua petunjuk prestasi kewangan dan keuntungan operasi Grand Plaza Service Apartments, iaitu ada dua KPI. People in the hoteling business will be more familiar. Dia ada dua KPI iaitu ADR, average day rate ataupun kadar sewa harian purata, dan yang lagi penting ialah what they call it revenue per available room, RevPAR, ataupun dalam bahasa Melayu perolehan setiap apartmen yang boleh disewakan. You see, you have 198 apartments to rent out. Berapa keuntungan yang masuk kepada Felda itu ditentukan oleh dua benda. Pertama, ditentukan berapa sewa yang Felda sewakan. You sewa lagi mahal, maka lagi banyak untung lah, kan? So the rate, macam 5-star hotel, 6-star hotel, 3-star hotel, the rate decides berapa keuntungan. Kemudian perkara kedua yang juga sama penting ialah satu tahun 198 apartmen tu berapa hari sebenarnya yang disewakan, berapa hari penuh, berapa hari kosong. Dua maklumat ini diperlukan untuk kita menganggarkan berapa perolehan daripada disewakan. Then from there you already know from the financial statements yang telah di audit berapa the cost margin, and then you should be able to calculate berapa kerugian atau keuntungan bagi tahun-tahun 2016 dan 2017 yang belum audit belum dibuat, kan? Okey. Itu daripada muka surat 21. Kalau boleh tunjuk di muka surat 21, Aiman, the next print screen. ADR dan RevPAR membolehkan kita mengira berapa peratus setiap apartmen berjaya disewakan sepanjang tahun. Trading performance tu dekat bawah. Kiraan untuk menentukan peratusan apartmen disewakan ialah RevPAR bahagi ADR, dan itu akan memberi capacity kat bawah, bukan kat atas, kat bawah sekali. Tunjukkan the two paragraph, dan ia akan berikan utilization capacity occupancy sebanyak 83.5%.
from REFPA itu eh. Maknanya secara purata setiap apartmen hanya berjaya disewakan sebanyak 83.5% dari keseluruhan 365 hari setiap tahun. So about 15% lebih kurang 70 hari lah, 60 hari yang kosong lah eh. Daripada sini maka kita boleh mengira perolehan tahunan daripada Grand Plaza eh. Kemudian perkara keempat, yang lain-lain itu kita dah boleh dapatkan maklumat-maklumat kewangan lain yang perlu untuk melengkapkan analisa ini boleh diperolehi dari ringkasan penyata kewangan di audit FIC UK Property Sdn Bhd. Grand Plaza Service Apartments is owned by a full subsidiary of Felda and the company's name is FIC UK Property Sdn Bhd. Kita boleh dapatkan returns yang telah difailkan di Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan yang ini harga dia RM30 boleh beli dan dia menunjukkan perbandingan penyata kewangan yang diaudit bagi 3 tahun dan saya highlightkan di situ kerugian selepas teks, rugi bersih selepas cukai tahun pertama sahaja yang untung 4.2 juta kemudian masuk tahun kedua 2014 rugi 9 juta masuk 2015 rugi lagi lebih kurang 17 juta dan kita sahkan bahawa ini milik FIC UK Properties kalau tunjukkan print screen yang note 44 lah mana bila disemak di dalam laporan kewangan Felda note 44 mengesahkan bahawa FIC Grand Plaza ini Grand Plaza Service Apartments dipunyai oleh FIC Grand Plaza Limited, a UK incorporated company yang dipunyai pula oleh FIC UK Properties Sdn Bhd, syarikat Malaysia yang dipunyai pula oleh Felda. So you know that is 100% is as good as Felda owning the whole apartments eh? Dan dengan cepat tunjukkan nota 23. Nota 23 ialah ini ialah jumlah wang yang didahulukan kepada FIC Properties untuk membeli Felda untuk membeli Grand Plaza ini dan juga seterusnya yang terakhir print ialah print screen Bank Negara Aiman. Yang ini untuk menunjukkan kadar bunga yang perlu dibayar oleh Felda kepada KWSP di atas hutang yang diambil untuk bayar benda ni. So ini berdasarkan MGS, Malaysian Government Securities. Saya ambil MGS yang 10 tahun yang terkini yang the rate is there, coupon rate dia lebih kurang. Baik. Maka dan akhir sekali untuk menggunakan kadar tukaran British Pound kepada Malaysian Ringgit, saya gunakan purata bagi tahun 2017 dan ini boleh didapati daripada Bloomberg dan ditetapkan pada 5.5 carta Bloomberg, you know, just in case ada orang kata saya pandai-pandai ke. So that's you can see that's the 1 year exchange rate. It's roughly around, it hovers around 5.5. Right? Baik. Now, let's go into the actual calculation. Yeah? Saya telah lengkapkan analisa untuk menentukan untung rugi bagi apabila Grand Plaza Service Apartments ini berjaya dijual pada pasaran pada harga pasaran kelak. Boleh tunjukkan di analisa balik tak the PDF tadi because I then will walk through the audience how do you get the numbers. Sorry there's always accounting class. Yeah, I miss my job. Okey ya. Pertama kita nak tentukan anggaran nilai ya. Kita tahu bahawa anggaran nilai ialah 680 juta kerana bila dia dibeli tahun 2013, dia dibeli pada harga 98 juta pounds dan mengambil kira anggaran yang overestimating yang dibuat oleh CBRE dan Knight Frank bahawa Grand Plaza Service Apartments ini appreciation dia 6% setiap tahun. You will get kalau kita baik jual sekarang berjaya jual sekarang sepatutnya harga pasaran yang tinggi ialah 124 juta pounds dan pada tukaran 5.5 kita sepatutnya boleh bawa balik 680 juta maksimum tidak masuk tolak harga apa nama ni
tolak stamp duty, tolak semua professional fees semua. So the maximum you will get is 680 million ringgit. Turun bawah. Kemudian kita kena tentukan anggaran kerugian terkumpul. Okay. Baik, ini ialah kesimpulan-kesimpulan yang penting. Daripada penyata kewangan FIC UK Properties Sdn Bhd yang telah diaudit bagi tahun 2013 sehingga 2015 mengesahkan bahawa operasi pelaburan dan mengendalikan menyewakan Grand Plaza Service Apartments ini oleh Felda di London itu sebenarnya tidak pernah menunjukkan keuntungan kecuali di tahun pertama dibeli sahaja. Itu pun not the full year. Dia umum tu I think is already mid year 2013. So yang untung itu ialah bila Felda take halfway through. We have to go back to see. Mungkin itu keuntungan yang dibuat oleh sebelum itu. I don't know, but you know, for simplicity sake, kita boleh nampak bahawa tahun pertama sahaja yang untung. Selepas itu 2014 rugi, 2016 rugi, dan rugi itu makin besar. So kalau tengok kerugian tahunan, dia bracket yang awal tu ialah kerana this is referring to kerugian. So kalau kurungan 4 tu maksudnya dia untung. 9 juta kerugian 2014, 17 juta kerugian 2015. Dan kalau tengok kerugian terkumpul tu boleh tengok menjelang 2015 kerugian terkumpul operasi pelaburan dalam Grand Plaza Service Apartment ini telah pun sampai 22 juta ringgit. Kemudian yang lagi penting, saya nak tumpukan kepada yang bawah ni, anggaran perolehan dari sewa apartment, kerana ini yang calculation dan modelingnya yang mungkin Macai Maya takkan faham lepas ni dia meraung kan. Felda tidak berjaya mengutip sewa yang sepatutnya dari Grand Plaza Service Apartment. Aiman kena switch balik kepada muka surat 21 yang ada paragraf kat bawah daripada tu, because that is actually the most important things, yang more scandalous than the Ferrari. Ingat tak yang daripada brochure tu kita ada print screen yang dia ada tunjuk table. Trading performance, tunjukkan trading performance. Yes, besarkan paragraf yang kat bawah, naikkan, besarkan. Okay, yeah. Despite an EBITDA margin of around 50% in 2016, the Grand Plaza's key performance indicators underperform the market with an ADR of £133 and RevPAR of only £111. Kalau dibandingkan dengan kalau media, you know, if you can check the other page yang sebelum itu yang menunjukkan the graph, the graph actually tunjukkan the market performance, the average. Sebenarnya kadar pasaran untuk ADR ialah £200. Maksudnya untuk service apartment seperti itu, orang lain boleh sewakan pada kadar $200 satu hari. Felda bila dia ambil alih Grand Plaza Service Apartments, dia sewakan £133 saja. Lebih kurang £70. Almost 15% below market price. I reserve that for tomorrow. I will show you something yang Syaris Ahmad kena answer. Kenapa Felda menyewakan Grand Plaza Service Apartments bila dia take over almost 15% below market rates? Because the comparable market rates is £200. Sebab tu dia kata underperform the market with an average day rate of only £133. When the report di sebelah muka surat yang sama, if you check nanti di dalam brochure, it shows that the ADR is £200. Kemudian, not only that, dengan kadar bilik disewakan ataupun occupancy rate yang juga lebih rendah daripada kadar purata pasaran, pasaran 85%, you will see dalam the first page tadi, if you calculate RevPAR over the ADR, dan maka occupancy rate Grand Plaza Service Apartments ialah 83.5%,
So you have both below market standards. Average day rate yang sepatutnya £200, you dapat £133. Yang orang lain boleh penuh 85%, you dapat 83.5%. Where in the world kita berniaga bagi sewa murah daripada orang lain, 15% sewa murah daripada orang lain, tapi masih lagi tak penuh? Orang lain jual lagi mahal daripada kita, penuh. You know, ini ialah soalan-soalan yang perlu dijawab oleh Datuk Sri, Tan Sri Syahri Samad dan juga ketua-ketua bilik darjah macam Maya. Dia fikir macam mana nak jawab soalan-soalan ini, sebab tu dia tak ada hari ini. Selalunya banyak duk maki hamun sekarang ini, tapi sekarang tak ada. Maka oleh kerana itu, sebab itulah dari segi keuntungannya, perolehan bagi setiap bilik yang boleh disewakan hasil daripada pelaburan Felda di dalam Grand Plaza Service Apartments ini lebih rendah daripada orang lain punya prestasi. Orang lain bila dia dapat bangunan macam ini, sewanya dia uruskan, dia dapat revenue per available room ataupun kadar sewa daripada setiap bilik yang boleh disewakan pada kadar £180 satu bilik satu hari. Felda hanya dapat £111 satu bilik, satu, bukan satu bilik, satu apartment satu hari. Maksudnya ada lebih kurang £69 yang hilang, yang lagi rendah. Jadi daripada semua ini, maka sebab itu operasi Grand Plaza Service Apartment ini boleh diunjukkan. If you can go back to analisa Aiman, boleh diunjukkan berpandukan maklumat-maklumat yang saya telah tunjukkan tadi, akan terus kerugian sekitar 11 juta ringgit setiap tahun dalam tahun 2016 ke 2017. Sebab itu, sejak membeli Grand Plaza Service Apartment dalam tahun 2013, that's basically a rounding difference, jumlah kerugian terkumpul dari operasi di London itu sahaja dahlah beli Ferrari yang tak perlu dipakai, kemudian you pakai duit yang kena bayar pinjaman, kemudian you sewakan, kemudian tak penuh pula, maka berniaga di London daripada 2013 ke 2017 rugi RM45 juta. Okey. Dan perkara keempat, masuk ke bawah kos pembiayaan ke atas hutang KWSP, pembelian Grand Plaza Service Apartments dalam tahun 2013 itu tidak menggunakan sebarang pembiayaan yang distrukturkan secara rasmi. And by that I means it didn't take any structured loans. It wasn't a shareholders loan. It wasn't a institutional loan. Dia tidak ada pinjaman pemegang saham ataupun pinjaman institusi luar. Sebaliknya yang dibuat oleh Felda ialah Felda hanya dahulukan duit dia daripada Felda. Dia pakai bagi macam itu kepada FIC UK Properties. Sebab itu kalau tengok kepada penyata kewangan yang diaudit, yang difailkan di dalam SSM, hutang itu menunjukkan bahawa jumlah hutang yang digunakan untuk membeli apartmen ini dikategorikan sebagai liability semasa. Ini macam saya bagi pinjam RM10 kepada Aiman untuk dia pergi beli sate kat bawah. Anyone yang bagi pinjam RM600 juta, you would have structured it because there must be interest. Kerajaan pusat bagi pinjam kepada kerajaan negeri, semua ada perjanjian. But this one ditunjukkan sebagai only current liabilities, which means that this is just so-called interco advances. Kamu nak pakai duit, ambillah dulu kan. So because of that, maknanya FIC UK Properties yang pakai duit ini beli Grand Plaza, rugi pula itu, maka dia tak bayar satu sen pun dari segi interest. Yang kena bayar ialah Felda, kerana duit ini diambil daripada wang yang Felda pinjam daripada KWSP, dan Felda masih lagi perlu membayar pinjaman itu. Dan sebab itu saya tunjukkan untuk mengira berapa kos faedah yang dibayar atas pembelian ini,
kita rujuk kepada kadar faedah iaitu MGS tambah margin 0.75%, so it's about 4.7%. Kemudian kita kena kira di atas baki wang yang didahulukan setiap tahun, daripada 2013 541 jadi 572, jadi 6, jadi yang terakhir 601, dan saya stick dekat 601 itu, maka jumlah faedah terkumpul yang telah ditanggung oleh Felda akibat daripada pembelian dan kerugian operasi ini ialah sebanyak 136 juta ringgit dari setahun 2013 sehinggalah Grand Plaza Service Apartments akan dijual nanti. Jadi berdasarkan semua ini, Aiman dah boleh balik kepada skrin, maka kita boleh kira, mengambil kira kerugian dari operasi dan kos faedah yang saya tunjukkan tadi, pada harga pasaran yang dijangkakan paling tinggi akan dapat 680 juta ringgit, Felda akan kerugian sekitar 38 juta ringgit apabila Grand Plaza Service Apartments ini dijual kelak. Itu pun kalau ada orang nak beli, which I will huraikan esok. I will go into deeper into that. Sebab itu, saya nak balik kepada Ferrari dan Tan Sri Syarif Samad and the arrogance and the audacity. Kenyataan Tan Sri Syarif bahawa penjualan aset hartanah Grand Plaza Service Apartment di London itu adalah satu perkara biasa, dia kata. Biasalah, kita ada duit kita beli Ferrari, kemudian kita nak duit kita jual lah Ferrari itu, tak rugi, cuma malu sikitlah, dia kata. Itu adalah salah. Dan dia sebenarnya lain konteks dia, dia sama seperti seolah-olah Felda menjual Ferrari dalam keadaan yang berlainan. Saya nak bagi perumpamaan yang bagi saya lebih tepat untuk Tan Sri Syarif Samad gunakan selepas ini. Ferrari yang dibeli pada ketika Felda kaya dulu, kini sebab Felda dah jatuh miskin, tak boleh bayar, Ferrari itu dah kena tarik. Dan bila Ferrari itu ditarik balik, pada masa dia tak ada wang, dia punya loan, harga kereta tu, pinjaman kereta, dia tak bayar. Banyak lagi, banyak berbaki lagi. Jadi apabila baki, interest semua tu dicampur, dicampur pula dengan belanja minyak mahal, tukar tayar mahal, servis mahal, dia samalah seperti kita beli Ferrari, kita jatuh miskin, Ferrari kita kena tarik, kita ditanggung hutang nak bayar Ferrari yang tak habis lagi, yang sebelum-sebelum itu pun, maka sudah pun rugi. Jadi samalah seperti bergaya pakai Ferrari tetapi lepas itu papa kedana. Dan saya hentikan di situ kerana saya akan adakan sidang media mengenai perkara ini esok dan lusa pada waktu yang sama, 11 ke 11.30 begitu, untuk menghuraikan lagi bagaimana pembiayaan untuk membayar insentif peneroka Felda yang diumumkan oleh Datuk Seri Najib hari itu sebenarnya semakin akan menjerut kewangan Felda, yang sekarang ini Felda sudah sampai ke peringkat sama macam sedang melelong hartanya untuk kumpul wang untuk bayar hutang sedia ada, dan pada masa yang sama untuk memenuhi janji Datuk Seri Najib untuk menyogok peneroka Felda demi untuk dia kekal berkuasa, supaya undi peneroka Felda ini tidak hilang dalam pilihan raya umum akan datang. Kalau ada soalan daripada pihak media, especially it's extremely, well, it's not extremely financial, but yeah, it involves a lot of numbers. Kalau tidak ada soalan, kita berhenti di sini. I mean, I can always take questions after that. Jadi jumpa lagi esok sekitar masa yang sama. Esok saya akan tunjukkan lebih lagi mengenai prestasi service apartments itu dan beberapa persoalan yang boleh memberi clue kepada kita kenapa Felda menyewakan service apartments itu pada harga yang lebih rendah daripada market rate. Kalau saya tahu, saya dah pergi sewa dah. It's 15-20% below market rates. Jadi terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Then I see you tomorrow.